Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita al 8 Januari bersama saya Fazida Mustafa. Berikut tajuk utama malam ini. Di Perdaya Inspektor Ku, pensyarah tanggung kerugian 1.3 juta ringgit. Juga isu pelajar tercicik, KPM ajak NGO berbincang selesai masalah. thank <small noise> you Kementerian Pendidikan sedang merangka pelan pemulihan dalam menangani isu keciciran pelajaran di negara ini. Menterinya, Fadlina Sidik berkata pihaknya memandang uh, serius isu tersebut dan meminta pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan (NGO) yang membuat kajian mengenai keciciran pelajar tampil mengadakan perbincangan bersama bagi membolehkan satu langkah lebih efektif dapat diambil. Fadlina berkata setakat ini pihak KPM belum mempunyai data lengkap dan dalam proses mendapatkan input berkaitan berhubung isu berkenaan. Kita memang dapatkan feedback daripada semua pihak yang ada buat kajian tentang keciciran ini. Jadi kalau NGO itu ada dakwa ada RM10,000, saya, saya mohon dia datang pada KPM bersama data dia dan kita akan sama-sama buat uh, intervensi bersama. Kita akan lihat sama ada program-program uh, yang telah kita lakukan ini efektif ataupun tidak uh, sebab kita memang pandang tinggi pandang serius isu ni. Sebab tu saya dalam um, daripada awal di peringkat KPM dalam tujuh teras yang sebut, saya sebut itu salah satunya adalah menangani isu keciciran. Uh, jadi saya jemputlah mana-mana NGO yang ada input tu untuk datang ke KPM dan kita bincang bersama. Fadlina berkata demikian pada sidang media hari ini di Nibong Tebal ketika diminta mengulas berhubung kajian sebuah NGO yang mendakwa hampir 100,000 pelajar dianggap tercicir daripada sistem pendidikan negara. Media sebelum ini melaporkan Ketua Pegawai Eksekutif untuk Malaysia, Zulfikri Zamir menyarankan Kementerian Pendidikan merangka satu pelan pemulihan untuk membimbing pelajar sekolah yang tercicir dalam sistem pendidikan nasional. Katanya penutupan sesi persekolahan selama 42 minggu akibat pandemik COVID-19 sebelum ini juga antara punca keciciran. Sementara itu, Fadilina turut mengulas mengenai isu jurulatih menampar pemain bola tampar di bawah kendaliannya. Jelas beliau, siasatan sudah diselesai namun proses mengenainya masih berjalan demi memberi ruang dan keadilan kepada semua pihak kita sudah pun selesai siasatan uh, dan perkara tersebut sudah pun uh, dalam um, pengetahuan dan juga telah dibawa kepada unit tata tip dan unit integriti Kementerian Pendidikan Malaysia jadi kita sedang tunggulah hasil daripada siasatan tersebut saya nak sebut di sini proses sangat penting ya proses sangat penting dalam kes ini uh, dan uh, kita ada ruang uh, keadilan untuk semua pihak dan uh, guru ini juga boleh membuat representasi Ya, jadi soal proses ini sangat penting kita tekan daripada awal dan kita tidak kompromi soal keganasan. Jadi proses ini sedang berlangsung jadi kita tunggulah hasil sesatan daripada unit integriti dan tata tertib KPM. Beliau berkata demikian kepada media berhubung perkembangan terkini isu berkenaan. Terdahulu Fadlina menghadiri sidang media pemberitahuan program pasar percuma kawasan Dewan Undangan Negeri Kadun Jawi yang akan diadakan di gelanggang bola keranjang Bukit Pancur Nibong Tebal pada 12 Februari depan. Seorang pensyarah sebuah institut pengajian tinggi awam IPTA diperdaya sindiket makau scam sehingga kerugian 1.3 juta ringgit. Wanita berusia 41 tahun itu mendakwa dihubungi individu dari Kementerian Kesihatan dan mendakwa dirinya terlibat dalam pemalsuan laporan COVID-19 di Sabah. Ketua Polis Johor Datuk Kamarul Zaman Mamat berkata, selepas mangsa menafikan, panggilan terus disambung kepada Inspektor Polis dikenali Inspektor Ku yang kemudiannya menyatakan mangsa terlibat dalam aktiviti pengubahan wang haram dan dadah. Katanya inspektor itu menawarkan untuk membantu mengarahkannya membuka akaun bank baru bagi menyelesaikan kes dihadapinya. Mangsa telah mengikuti arahan inspektor Ku dan memindahkan wangnya ke akaun baru yang mana nombor telefon lain didaftarkan sebagai penerima nombor TAC kononnya sementara kes berkaitan mangsa disiasat. MO secara MO baru iaitu dia menelpon mangsa dan mengatakan bahawa ada isu berkaitan dengan vaksin. Vaksin ini memang dan dia pun terpengaruh dan menyambung telefon tersebut ke polis terusnya kepada pihak custom dan sebagainya. Dan setelah itu membuka akaun baru di bank, dia telah juga membuat pinjaman ke bank beberapa bank sehingga kerugian sebanyak 1.3 juta. Jelas Datuk Kamarul Zaman pihaknya menerima laporan polis daripada mangsa semalam. Katanya mangsa membuat pemindahan wang berjumlah 1.3 juta ringgit antara 17 Oktober 2022 sehingga 25 November 2022. Dalam sidang media sama, Datuk Kamaruzaman Zaman turut mendedahkan modus operandi yang digunakan sindiket pinjaman wang tanpa lesen Ah yang bergiat aktif sejak Oktober tahun lalu. Mereka sanggup datang dari Kuala Lumpur hingga ke Johor demi upah lumayan RM500 hingga RM800 hanya untuk melakukan ugutan dengan menyimbah cat dan hianat api ke atas rumah mangsa yang gagal membuat bayaran pinjaman. Bagaimanapun, lapan ahli sindiket berkenaan termasuk seorang warga asing berjaya ditahan di Kuala Lumpur dalam serbuan bersama Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Johor dengan JSJ IPD Brickfield pada 4 Januari lalu. Katanya penangkapan suspek yang terdiri enam lelaki dan dua wanita berumur 27 hingga 68 tahun berjaya menyelesaikan 21 kes di Johor dan satu kes di Melaka dan Kuala Lumpur. Sindiket ini datang ke bawah ada dua yang kita buat tangkapan datang dari Kuala Lumpur, dari dari dari, dari, dari bandar Kota Raya. Lah. Datang ke sini semata-mata untuk melaksanakan tugas tersebut. Setiap kali dia melakukan pembakaran ataupun sembah cat dia akan ambil video rakam video dan video itu dihantar kepada sindiket untuk mendapatkan bayaran. Sasatan kita masih jalankan. Jelas Kamarul Zaman ada di antara suspek yang ditahan adalah peminjam yang gagal menjelaskan hutang dan melakukan jenayah untuk melangsaikan hutang. Kesemua semua suspek direman hingga 10 Januari depan. Kes disiasat di bawah Seksyen 117 Kanun Tata Cara Jenayah, Seksyen 427 Kanun Keseksaan, Seksyen 435 Kanun Keseksaan dan Seksyen 236 Kanun Keseksaan. Kedudukan kereta yang terjunam ke dalam Sungai Mau di Jeti Ferry Tanjung Kunyit di Sibu, Sarawak semalam telah dikenal pasti. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi PGO, Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia Sarawak berkata kedudukan kereta di dasar sungai itu ditemui anggota pasukan penyelamat di air PPDA yang melakukan selaman kelima hari ini sekitar jam 3.49 petang. Jelasnya pada 4.35 petang tadi, PGO menerima maklumat daripada komander operasi yang memaklumkan pasukan mencari dan menyelamat sedang menunggu kren untuk menaikkan kenderaan tersebut ke permukaan. Namun air sungai pasang serta arus deras menyukarkan unit PPDA untuk melakukan selaman apabila operasi hari kedua dimulakan pada 7 pagi hari ini dan selaman pertama hanya dapat dilakukan pada 4.42 petang selepas air sungai mula surut. Berikutan itu pencarian di permukaan sehingga radius 2 km dijalankan sebelum selaman pertama dapat dijalankan yang akhirnya berjaya mengesan kedudukan kenderaan itu petang tadi. Pencarian di permukaan turut disertai anggota Polis Diraja Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia serta ahli keluarga mangsa. Kira-kira tujuh pagi semalam, seorang lelaki selamat manakala dua lagi hilang bersama kenderaan yang terjunam di jeti feri Tanjung Kunyit. Mangsa yang selamat ialah Brian Magnus Ting Shang, 38 tahun, manakala seorang lelaki Philip Yin, 61 tahun dan seorang wanita berusia lingkungan 40-an yang belum dikenal pasti identiti masih hilang. Hampir 2500 penduduk di beberapa perkampungan Kuala Slim dan Hulu Bernam terjejas bekalan air. Ia selepas saluran paip bekalan itu dipercayai rosak akibat hakisan tebing sungai terolak berhampiran kilometer 3 di Jalan Kampung Kuala Slim, Slim River. Kemalangan berlaku sekitar jam 11 malam kemarin. Kawasan benteng batu di Sekolah Sungai Terbabit runtuh kira-kira 20 meter menyebabkan saluran paip air di tepi jalan turut rosak. Penduduk yang terjejas melibatkan mereka yang tinggal di Kampung Kuala Slim dan Kampung Jaya di Perak dan kampung bersempadan negeri itu membabitkan kampung Alah Batu serta kampung Sri Kledang di Hulu Bernam, Selangor. Ahli Dewan Undangan Negeri Adonis Slim, Zulfadli Zainal ketika dihubungi berita Al-Hijrah berkata Jabatan Pengairan dan Saliran dan Jabatan Kerja Raya sudah membina benteng batu di selekoh sungai dan jalan berkenaan bagi mengelak berlaku rebakan atau runtuhan tanah di tepi tebing jalan terbabit. Dan uh, pihak... Uh... LAP telah dihubungi lembaga air perak dan uh, telah membuat tinjauan dan pagi tadi telah membuat tindakan lah, untuk uh, melakukan uh, kerja penyambungan uh, pipe uh, ke uh, Kuala Selim dan beberapa lokasi kampung yang terjejas yang pertama Kuala Selim lah. Kuala Selim dan uh, dua kampung di Selangor, Alah Batu dan SKC terkesan. dan pihak PHLP telah menghantar hampir empat empat lori uh, tangki air untuk disalurkan ke uh, lokasi. Dalam pada itu setakat ini laluan Kampung Slim yang merupakan jalan utama yang menghubungkan Slim River Felda Gunung Besar masih boleh dilalui pengguna. selepas ini jenayah penderaan kanak-kanak membimbangkan alhamdulillah bertemu kembali Masalah penderaan kanak-kanak kini menjadi seperti satu normalisasi dalam masyarakat. Ia kini menjadi jenayah yang sangat membimbangkan. Pelaku menyalahkan kehidupan lampau atau tekanan hidup sebagai punca kepada kezaliman itu. Namun apa yang membimbangkan impak penderaan itu dari segi emosi dan fizikal? Apakah kesan jangka masa panjang bagi golongan yang patut dilindungi berkenaan? Bagi memperincikan isu ini bersama Berita Alijrah di talian Skype ketika ini, iaitu Doktor Perubatan Keluarga Nobel, Dr plus Dr. Nurazizu Ain Kamaruzaman. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Doktor, kes dera kanak-kanak semakin menjadi-jadi di negara sehingga ada yang menyebabkan kematian. Adakah rakyat kita sudah sakit apakah faktor kepada tindakan itu doktor? Alright. Uh, sebelum tu cuma tanya Cik Fazidah. Alright. So, so sekarang ni um, kita memang pernah dengar a lot, uh, banyak kes macam ni. So merujuk kepada certain kertas kajian yang telah dijalankan oleh jabatan Pediatrik KL, HKL memang data telah menunjukkan kes penderaan semakin meningkat dari tahun 1997 ke 2010. Ini barangkali sebenarnya disebabkan oleh beberapa faktor lah. Salah satunya penambahbaikan dari pengumpulan data ataupun memang sebenarnya memang terdapat peningkatan kes di komuniti. So sebenarnya pasal faktor ni am um, jadi banyak yang uh, pelbagai faktor yang memainkan peranan. Uh, selalunya uh, antaranya adalah umur ibu bapa yang muda, sejarah penggunaan bahan terlarang, selalunya oleh ibu bapa, kanak-kanak itu sendiri, um, sejarah kesi kesihatan mental, masalah rumah tangga dan juga perancangan keluarga yang kurang baguslah. Maksud kurang bagus ni adalah dari segi masa, kemampuan dan sebagainya. Dan Doktor, apakah kesan emosi atau psikologi kanak-kanak tersebut? Adakah mereka membesar menjadi pendendam atau sebaliknya? Okey, selalu ada keadaan yang beradaptasi. Faktor yang seperti keganasan rumah tangga, sejarah keluarga, dengan masalah psikiatri selalunya akan mengganggu pertumbuhan kanak-kanak tersebut. Terbukti memang masalah sosial dan mental dan and kadang-kadang akan terlibat dalam penyalahgunaan dan kadang-kadang ada juga mereka yang terlibat kes buli dan sebagainya mm. dan, dan penting untuk kanak-kanak ni dapat servis dan konsultasi ekologis atau untuk intervensi ya. Baik doktor. Dan baru-baru ini Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri memaklumkan pihaknya akan mewujudkan jabatan khas tangani kes dera kanak-kanak. Pandangan doktor sendiri bagaimana dan apa cara terbaik untuk memantapkan lagi inisiatif tersebut? Okey, yang uh, kita selalu tahu kes-kes uh, kes menderaan atau penganiayaan kanak-kanak ini selalunya mendapat perhatian apabila telah terjadi di kalangan uh, umum and all. So contohnya yang kes Bella and all. So uh, untuk punyai jabatan yang berasingan actually it's a very good incentive lah adalah sangat penting kerana kementerian akan memberi tumpuan sepenuhnya kepada naratif tersebut dan kes-kes ini tak akan dilepas pandang. Uh -huh. So saya actually berharap supaya kementerian juga dapat bekerjasama dengan pihak NGO dan uh, memperkasakan lagi perkhidmatan macam OSCC, One Stop Crisis Center dan scan team yang telah ada di dalam hospital dengan kerjasama KKM. Dan doktor, adakah hukuman sedia ada tidak cukup berat atau tidak terkesan kepada pelaku? Pandangan doktor. Dari right. penduduk uh, saya, ada keperluan untuk kita akutakan sebab uh, yeah, last is very uh, sebab sekarang, kita eh, tahu zaman kita pun telah ada banyak perubahan. So, untuk uh, hak akan sentiasa terjaga kita perlu menganalisa kembali undang-undang sedia ada dan selain itu, meningkatkan kesedaran masyarakat hmm. perundang amat sangat diperlukan untuk membanteras kes penderaan kanak-kanak pada terus berluasa di negara kanak-kanak inilah yang akan membentuk generasi yang akan datang sebenarnya Baik, terima kasih saya ucapkan kepada Dr. Nurazizul Ain Kamarul Zaman atas perincian itu. Doktor, terima kasih. Terima kasih. Baik, kita akan berehat seketika. Kembali selepas ini. Kencing warga emas dalam pesawat. Sekurang-kurangnya 17 orang terbunuh dalam satu kemalangan jalan raya di wilayah Jiangxi di timur China. Bagaimanapun, punca kejadian masih dalam siasatan. Nahas yang berlaku kira-kira jam 1 pagi waktu tempatan itu turut mencederakan 22 individu lain dan kesemua mereka telah dibawa ke hospital. Susulan kejadian itu, polis trafik daerah Nancang mengeluarkan panduan perjalanan kepada pemandu dan memaklumkan daerah itu sedang dilanda cuaca berkabus. Insiden nahas jalan raya sememangnya kerap berlaku di China susulan kekurangan kawalan keselamatan jalan raya yang ketat. Bulan lalu, seorang individu maut dalam insiden nahas lebuh raya yang membabitkan kira-kira 200 kenderaan dan berpunca daripada jarak penglihatan yang terhad akibat kabus. Bekas eksekutif syarikat penerbangan ditahan polis India gara-gara tindakan biadabnya membuang air kecil ke atas seorang wanita warga emas ketika menaiki penerbangan Air India November lalu. Jika sabit kesalahan, Shankar Mishra yang berasal dari Mumbai boleh dikenakan hukuman penjara sehingga tiga tahun. Mishra ditahan polis di Bengaluru dan dibawa ke Ibu Negara India semalam. Dia direman selama 14 hari oleh Mahkamah New Delhi berhubung pelakuan tidak senonohnya itu yang dipercayai berada di bawah pengaruh alkohol ketika dalam penerbangan itu pada 26 November lalu. Lelaki itu dikatakan membuka zip seluarnya secara tiba-tiba sebelum membuang air kecil ke atas wanita berusia 72 tahun yang duduk bersebelahannya. Sementara itu, Air India dalam satu kenyataannya mengakui gagal menangani insiden itu secara teratur dan sedang mengkaji dasar berkaitan penyediaan minuman alkohol kepada penumpang. Syarikat penerbangan itu turut mengeluarkan notis bertulis dan menggantung tugas seorang juruterbang dan empat anak kapal selepas insiden itu mencetus kemarahan di media sosial yang menyifatkan penggantungan Mishra daripada penerbangan selama 30 hari adalah tidak mencukupi. Sementara itu di utara Delhi, se -so, uh, seorang maut manakala tiga orang lagi cedera selepas sebahagian daripada sebuah kedai runtuh di Sadar Bazar. Menurut polis, kejadian itu berlaku sejurus selepas kedengaran bunyi letupan kuat. Bangsa maut dikenal pasti sebagai Gulab Singh dan bekerja di kedai menjual pakaian. Insiden yang berlaku kira-kira jam 6 petang semalam waktu tempatan itu dipercayai berpunca daripada letupan paip air. Menurut polis, tiada kesan jelaga, api, pelet atau apa-apa bau daripada bahan kimia. Punca sebenar kejadian masih dalam siasatan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tiba di Indonesia hari ini dalam lawatan rasmi pertamanya ke luar negara sejak menyandang jawatan itu pada 24 November lepas. Beliau diiringi isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail dalam lawatan dua hari berkenaan. Pesawat khas yang membawa Datuk Seri Anwar dan isteri mendarat di Terminal 3 Lapangan Terbang Antarabangsa Soekarno-Hatta pada dua petang waktu tempatan Ketibaan beliau disambut oleh Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Indonesia Basuki Hadimuljono dan Duta Besar Indonesia ke Malaysia Hermono. Beliau turut diiringi Menteri Luar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz dan Kuasa Usaha Sementara Kedutaan Besar Malaysia di Jakarta Adlan Muhammad Syafiq. Datuk Sri Anwar dijadual mengadakan pertemuan dengan Presiden Indonesia Joko Widodo esok yang memberi peluang kepada Kuala Lumpur dan Jakarta untuk menilai kemajuan kerjasama dua hala meneroka peluang kerjasama baharu serta menggalakkan usaha bersama dalam menangani cabaran serantau dan global pelbagai isu akan dibincangkan termasuk kerjasama ekonomi serta potensi pelaburan oleh Malaysia di ibu kota negara nusantara pembatasan sempadan darat dan maritim serta pengambilan dan perlindungan pekerja migran dari Indonesia Sementara itu, lapan memorandum persefahaman antara sektor swasta Malaysia dan Indonesia akan dimeterai dengan jumlah projek dianggarkan bernilai 1.16 bilion ringgit. Datuk Sri Anwar juga dijadual menyampaikan satu syarahan umum mengenai hubungan strategik Malaysia-Indonesia dan mengadakan sesi ramah mesra bersama diaspora Malaysia di Jakarta. Sekian berita Al-Hijrah. Nantikan Global Al-Hijrah 8.45 malam ini berhubung pencerobohan Masjid Al-Aqsa. Israel sengaja cetus provokasi bersama penyampai Khadijah Faisal. Jangan lupa Berita Al-Hijrah turut berada di pelbagai platform media-media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok. Layari alhijrahnews.com untuk lagi kupasan mendalam berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Fazida Mustafa, Assalamualaikum dan selamat malam.